Salah bang Wai. Salah bang Tarun ni. Gua foto kurun. Nah, parum lo bosi bang. Mar. Ya, bang ento di. Apa bang tak suram dah bang tak kita bagi kita ibu. Ata dah mula mula sih dam dam dah. Ata tu mula mula kerja. Ani asal tu jatuhnya. Ekte kosa bangga kau dapat na. Bangla besi bila bangga ya. Ekte kosa bangga ata mula kerja lama sih. Ata kuda lau. Apa tu? Bos, apa tu? Tapi body builder, na apa tu body builder? Gymnasting. Kalau lagi dalam macam tu lah. Ada hilang hilang sih, jangan hilang hilang sih kayu. Dois tu, loya. Dah, apa tu? Kau tu barang balak dah kisah. Apa lah? Di sini kau kau tu tu jangan. Bukan, ada boy, boy orang, boy kasar muris, boy bor, boy. Ada apa tu? Jangan. Dah, bah, barat tu sih, mistil, mistil, kau dah lupa. Jadi, ada boy orang sih. Kasar muih tu isyeh, boru isyeh. Biaya aku kita semua ni kertas eh, ini pici biaya. Ini lelaki saya tanam ini tu kerja ek pergi kerja. Aku kerja zila bi besi khaytar mana, besi berak itu dah itu kerja. Oh, na na, ek tu ah, mati kerja kaki. Kau ek tu ah, Hasan makan lah bihamu kiki. Lelaki saya tak kerja. Oh, khaytar mana utte lah, mana garter boh isi, ha boh. Hira pohon si, pohon kasang mois, pohon salad. Acha. Kalau pohon mesti, kalau zila bila mila bila kah. Abang dah dai. Abang dai loh si. Ani, mesti tamu kita. Butuh dai. Butuh dai kalau kita mau, ni kau beli ke zila bila kita nak. Kira kah butuh ke zila bila? Eh, pilih apa? Pas ke di kon. Kira kah ibu? Ani kah ibu? Ini bahap pohon salad nama lagi. Ha kahmu? Ha kahmu? Kau tu kah ibu nafri? Baik terakotok. Kau berkhayal. Kumbala kau berkhayal. Asli kan lah. Asli lah. Acha, tiga sih. Kau tu baik terakotok. Badi. Apa yang kau tu kemen tato ini? Apa kau tu masa cerita? Ah, pasca cerita ibu. Solbo. Oh ibu. Pasca zila di khayal ibu. Sangkati. Pasca zila di khayal ibu. Admon kau tu admon. Itu, oh, ayam tu busta bersih. Apa tu kau khau dia? Apa tu pasca itu admon kesan kau? Aduh, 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 Dua na, tapi untuk jilai kali, nuta awal itu na. Kek kuda kau main kuat. Kunci kah jilai bawa itu na. Jaga tu na jilai bawa itu na. Jangan mana jilai bawa itu sehari dah lama kehendak jam, semua segi. Kuda je kek kek kau kita kau main kuat. Kek kah itu bang, kek apa yang harus kita kah itu bang? Dosa. Ayo. Cual listia? Oh my god, ini kita kau yang si. Ini khara lah. Cual listia kah ya? Bab.